Hai, Assalamualaikum. Bersama saya Wani dari iCurtains Home Furnishings Sdn Bhd. Okay, hari ini Mada nak share dengan korang apakah kain blackout dan kebaikan kain blackout. Ni ha, kain blackout tu macam ni. Macam mana korang nak tahu kain ni kain blackout atau tidak? Kain blackout bahagian tepi ni boleh nampak ada benang-benang hitam, dan fungsi kain blackout ni ada beberapa lah yang kita boleh kenal. Pasti yang pertama yang Mada boleh share dengan korang, fungsi kain blackout ni dia dapat mengurangkan cahaya masuk ke dalam rumah. Cahaya tembus masuk ke dalam rumah bergantung kepada warna dan ketebalan. Dan yang kedua, selain daripada boleh mengawal cahaya masuk ke dalam rumah, dia juga boleh mengawal bunyi. Maksud mengawal bunyi ni, kalau hujan you guys boleh tak dengar, you tak perasan pun kat luar, tahu-tahu dah banjir, ha macam tu. Dan yang ketiga, dia boleh menjadi macam menjaga privacy kita kat dalam rumah. Yang mana bila you pasang curtain ni, kain blackout ni, orang luar tak nampak you kat dalam buat apa. So, inilah antara perkara yang Mada boleh share dengan korang, kebaikan dan kelebihan kain blackout. Jumpa lagi dalam tips yang akan datang. Ingat langsir, ingat Mada.